berbasis data pertanyaan tadi kalau kita lihat dalam kitab Hindu bukan sekadar ada ungkapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun ada dalam kitabnya disebut sebagai Antim Antimrishi, Kalki Awata, malah disebut tentang bapanya adalah Vishnu Yash iaitu hamba kepada Tuhan, Abdullah dalam bahasa Arab, ibunya adalah Sumati dan kalau kita lihat maksudnya gentle artinya dalam bahasa Arab adalah Aminah sebagai contoh. Okey. Sekarang ni bagaimana kita Hindu boleh sebut benda-benda macam ni? Ada tauhid, ada tentang kerasulan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu soalan pertama. Macam mana kita Hindu boleh sebut benda-benda macam ni? Dan persoalan kedua, siapa nabi-nabi dia? Jawapan dalam Al-Quran sendiri. Dalam Al-Quran, dalam surah Fatir, surah 35, ayat nombor Surah An-Nahl Surah 16 ayat 36 Surah Ar-Rod Surah 13 ayat nombor 7 Allah subhanahu wa ta'ala berfirman yang bermaksud Dan telah kami hantar utusan Kepada setiap kaum Kepada setiap umat Every single nation Have we sent a one. Setiap kaum Setiap umat ada nabi-nabi diutus kepada mereka Dan semuanya menyuruh Sembah Allah Dan jauhi daripada Tawgut Buat apa yang baik Jauhi daripada perkara yang jahat Semua Nabi ajar benda yang sama Dari segi akidah Sama saja Syariat mungkin berbeza Tapi akidah tetap sama Daripada hadis Nabi SAW Kita tahu Sebelum Nabi Muhammad Tidak kurang daripada 124 ribu Nabi Telah diutus atas bumi ini 124,000 Nabi-Nabi yang disebut dalam al-Quran 25 saja yang disebut nama-nama. Yang lain tidak disebut. 124000 nabi. Nabi 124000. Yang disebut nama 25 saja. Yang lain tak disebut. Sebab rasul juga adalah nabi. Okey? Tidak disebut nama-nama. Maka di Hindu di India sebagai contoh, di India ada tak nabi-nabi di itu kepada orang India? Ada sebab setiap kaum ada nabi-nabi dia. Cina pun ada, Afrika pun ada. Every single nation ada nabi dia. Tapi siapakah nabi-nabi dia? Kita tidak tahu. Sebab dalam Al-Quran hanya sebut nama 25 saja. Dan bagi orang Hindu, macam Veda. Veda ialah satu yang didengar daripada mereka rishi-rishi disebut rishi dia disebut sebagai rishi dan boleh jadi boleh jadi rishi ini antara mereka adalah nabi-nabi sebab rishi-rishi ini akan pergi ke kawasan pergunungan dan mereka akan melakukan apa ni mereka beruzlah hanya dalam gua dan sebagainya mereka bertapa Dia sebuah perkataan bertapa dan kemudian dia mendapat ilmu. Boleh jadi dia dapat wahyu sebenarnya. Dan diturun dan disampaikan kepada pengikut dia, kaum dia. Boleh boleh faham maksud saya. Boleh jadi. Saya kata apa? Boleh jadi. Yang pasti setiap kaum ada nabi-nabi diutus pada mereka. Dan apa yang mereka bawa tu adalah wahyu daripada Allah. Demi benar. Tetapi daripada masa ke masa, masa ke masa, masa ke semasa, ajaran ini mula diubah ditambah dikurangkan diubah sini diubah sana tapi masa ke masa masa ke masa sampai menjadi satu ajaran yang lain daripada persepsi orang Islam sebagai orang Islam kalau kita lihat Jesus Christ Nabi Isa dia agama apa dia Islam dia seorang muslim dalam Quran disebut surah Al-Baqarah surah nombor 2 ayat nombor 136 semua nabi-nabi dulu adalah muslim disebut dalam Quran tapi pengikut di hari ini mengaku mereka ikut ajaran Nabi Isa tapi berbeza. Dan Bible tadi bukan Injil. Orang Islam beriman kepada Injil. Injil adalah wahyu yang Nabi Isa terima masa Nabi Isa hidup di bumi. Itu Injil. Bible ditulis macam New Testament ditulis 30 tahun, 40 tahun, 70 tahun, 100 tahun selepas Nabi Isa sudah diangkat ke langit. Bible bukan Injil, tapi dalam Bible boleh mengandungi Injil. Dalam kitab-kitab kitab Hindu boleh mengandungi masih mungkin mungkin ada lagi wahyu-wahyu yang asal tadi terselit. So itulah pada saya kita mencukil dalam surah Bakara Surah nombor 2 ayat nombor 185. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman yang bermaksud Ramadan adalah bulan di mana Al-Quran diturunkan sebagai bimbingan untuk semua manusia. Dan Al-Quran itu disebut sebagai furkan. Apa arti furkan? the criterion yang membezakan antara hak dan batil. So mana-mana kita kalau ajaran dia sama selari dengan apa yang Quran ajar, tak ada masalah untuk kita terima. Boleh jadi ini adalah yang dibawa oleh nabi-nabi dulu. Boleh jadi. Tapi kalau dia bercanggah dengan apa Quran ajar, kita tolak. Tapi kalau Quran dengan sunnah tak ada sebut apa-apa benda tu. Tak kata ya, tak kata tidak. Kita kata Allah wallah. KIB. Boleh-boleh faham ya tuan-tuan dan puan-puan? So ini jawapan secara ringkas.